ada di belakang. Mana ada kita di sana? Video kau hendak kanta? Mana ni? Video kau hendak kanta? Ya, kena bela. Rasnya yang kiri ni. Rasnya, ini yang kiri. Kiri kan ni, kiri kan ni. Baru boleh kau jangan kita halus. Lajak kau hendak. Kal doan hendak. Apa ni lajak? Kau eh. Kan ana hega ke to he. Ora sa de. Ah. Ya le na ya, ora ya to. Ta mobile me mesti mari ke to. Le dan do ran kam, ko na ma hindo to. Jo hindo to.